Seluruh dunia tergempar apabila 300 orang ahli kelab warga emas jutawan Amerika Syarikat tiba di Malaysia menaiki enam buah pesawat sewa khas. Dan babak yang mengejutkan pun berlaku sejurus selepas perjalanan enam hari lima malam mereka berakhir. Ada yang menangis tersak-esak kerana tidak mahu meninggalkan Malaysia. Namun, perjalanan ini tidaklah sempurna sejak dari mula. Sepasang suami isteri doktor pesara Amerika Syarikat memulakan perjalanan ini tanpa sebarang jangkaan. Apa yang menarik sangat tentang sebuah negara kecil di Asia, tanpa disangka, catatan perjalanan mereka menjadi tular di seluruh Amerika dan mencetuskan satu fenomena yang belum pernah terjadi sebelumnya. Penerbangan ke Malaysia habis ditempah di semua tempat duduk memaksa syarikat penerbangan menambah penerbangan kecemasan. Arus pelancong warga emas dari seluruh dunia mula melimpah ke Malaysia tanpa henti. Bagaimanakah mereka yang dahulunya bersikap dingin telah mencatatkan kisah tentang Malaysia? Kisah yang menakjubkan ini akan bermula sekarang. Cahaya matahari yang hangat menyinari masuk melalui tingkap kaca di kelab golf. Padang rumput hijau yang subur terbentang luas saujana mata memandang. Saya duduk di meja dengan secawan kopi. Di sekeliling saya, semuanya wajah yang saya kenali, ahli-ahli Silver Circle. Susan, saya dengar destinasi pelancongan tahunan akan diumumkan hari ini, bisik Margaret yang duduk di sebelah saya. Saya mengangguk setuju. Setiap tahun waktu ini adalah saat yang paling mendebarkan. Tahun lepas Switzerland, tahun sebelumnya Itali. Kali ini ke mana pula agaknya? Pengacara majlis naik ke atas pentas. Seluruh dewan senyap sunyi. Dia memegang mikrofon dan perlahan-lahan bersuara. Destinasi pelancongan luar negara tahunan Silver Circle pada tahun ini ialah, dia berhenti seketika. Malaysia. Suara riuh rendah kedengaran serta-merta. Saya menoleh ke arah Alan, suami saya. Dia sedang mengerutkan dahi. Malaysia, suara saya lebih kuat daripada yang saya sangka. Reaksi orang lain di sekeliling kami juga tidak jauh berbeza. Ada yang menggelengkan kepala, ada yang bertanya. Di mana tu? Saya mengambil brosur di atas meja. Muka depannya gambar menara berkembar yang megah. Tertulis perkataan Kuala Lumpur. Malaysia, sayang, gumam Alan. Bukan ke itu negara yang baru membangun? Saya dengar negara itu panas dan sibuk. Ya, saya pun dengar begitu juga kata saya. Saya juga berfikiran sama. Imej yang sering dilihat dalam berita hanyalah tentang pergolakan politik dan masalah kesesakan lalu lintas. Gambaran itu sentiasa muncul dahulu. Dan bagaimana pula dengan perubatan tradisional mereka? suara Alan perlahan yang menggunakan herba dan urutan tu, entah ada bukti saintifik atau tidak. Awak betul. Saya menyambung. Kita bekerja di hospital selama 30 tahun. Sebagai doktor dan jururawat, kita sentiasa ragu-ragu dengan kaedah rawatan yang tiada bukti empirikal. Kita anggap perubatan tradisional Melayu hanyalah kepercayaan turun-temurun. Susan mungkin ia bagus selemar grit. Dia sedang membuka brosur itu. Kawan saya baru sahaja ke sana tahun lepas. Dia kata bagus sangat terutamanya untuk orang yang sakit lutut. Sakit lutut. Pandangan saya beralih ke kaki saya sendiri. Sejak beberapa bulan kebelakangan ini menaiki tangga menjadi satu kesukaran. Setiap pagi lutut saya terasa sengal dan tegang. Dalam program ini ada dinyatakan pengalaman urutan dan tungku herba kata Margaret menunjuk ke arah brosur di Institut Kesihatan Tradisional Malaysia. Alan ketawa sinis. Kesihatan Tradisional Malaysia. Apa tu? Perubatan adalah sains, bukan tradisi. Margaret tersenyum dan berkata, tetapi tak salah mencuba sekali kan? Lagipun kita dah bayar yuran keahlian tahunan. Itu benar. Yuran keahlian tahunan bukanlah murah. Alan tidak dapat membantah. Dia duduk berpeluk tubuh dalam diam. Pengacara majlis di Pentas menyambung seramai 300 ahli akan menyertai lawatan ini. Kali ini kami telah menyediakan enam buah pesawat sewa khas. Perkataan sewa khas membuatkan seluruh Dewan Rio. Ini bermakna ia bukan penerbangan biasa. Kita akan terbang terus dari Dallas ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA. Semua tempat duduk adalah kelas perniagaan dan ada petugas peribadi yang akan membantu selama 24 jam. Alan melonggarkan pelukan tubuhnya. Pesawat sewa khas, nampaknya mereka melabur banyak. Betul tu, nampaknya lebih teliti daripada yang kita sangka. Gambar lapangan terbang muncul di skrin. Ia kelihatan lebih bersih dan moden daripada yang saya bayangkan. Siling lobi diperbuat daripada kaca sinar, lantai marmarnya berkilat. Itu KLEA, bisik Margaret, dikatakan salah sebuah lapangan terbang terbaik di dunia. Betul ke? Lebih baik daripada lapangan terbang kita? Alan membuat muka tidak percaya. Tepukan gemuruh kedengaran di sekeliling tetapi saya masih ragu-ragu. Ia negara yang asing. Ini kali pertama saya akan ke Asia. Sayang, macam mana Alan memandang saya. Matanya penuh dengan keraguan. Sejujurnya, saya tidak begitu ingin pergi. Bukan Eropah. Kenapa mesti Malaysia? Tiba-tiba, sebuah kotak baldu diletakkan di atas meja kami. Seorang pelayan meletakkannya dengan senyap. Apabila penutupnya dibuka, terdapat sampul pasport berwarna emas dengan nama saya terukir di atasnya bersama tag bagasi kulit yang berkualiti tinggi. Nampaknya mereka dah sediakan semuanya, kata Margaret sambil ketawa "Pergi sajalah. Kalau tak pergi tahun ni, rugi bayar yuran keahlian." Saya memandang suami saya sekali lagi. Dia mengeluh, "Baiklah kita pergi, tapi kalau ia tak sebagus yang disangka, saya akan merungut tanpa henti." "Baiklah. Saya pun tak harapkan apa-apa." Tetapi jauh di sudut hati, saya merasakan sedikit debaran, perasaan yang bercampur baur antara kebimbangan dan rasa ingin tahu Malaysia tempat yang bagaimana agaknya. Keesokan paginya, sebuah limusin peribadi tiba di hadapan rumah kami. Pemandu membantu mengangkat bagasi kami ke dalam kereta. Sepanjang perjalanan ke lapangan terbang, Alan tidur. Saya pula hanya memandang keluar tingkap. Pintu masuk untuk penerbangan sewa khas terletak berasingan. Kami melalui ruang istirahat dan terus menaiki pesawat. Tempat duduknya luas dan pramugari memberikan layanan yang sangat baik. Tetapi hati saya masih berasa tidak selesa. Puan, mahu minum apa? Tanya seorang pramugari. Champagne jawab Alan. Saya memesan minuman yang sama. 13 jam adalah masa yang sangat lama. Saya menonton dua buah filem makan dua kali tetapi masa terasa berjalan begitu perlahan. Para penumpang yang dihormati, sebentar lagi pesawat akan mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Suara pengumuman kedengaran. Saya menegakkan badan dan memandang keluar tingkap. Cahaya lampu bandaraya yang berkelip-kelip muncul di depan mata. Ia jauh lebih besar daripada yang saya sangkakan. Itu semua Kuala Lumpur ke? tanya saya. Bukan itu Selangor, negeri yang bersebelahan dengan Kuala Lumpur. Bandar sebelahnya pun sebesar ini, saya terdiam. Cahaya lampu terbentang luas saujana mata memandang seolah-olah jutaan bintang jatuh ke bumi. Jantung saya berdegup kencang dengan harapan dan kebimbangan. Tayar pesawat mencecah landasan. Akhirnya, kami tiba. Inilah Malaysia. Apabila kami melangkah keluar dari pintu balai berlepas, apa yang saya lihat membuatkan saya hampir terhenti bernafas. Silingnya sangat tinggi, diperbuat sepenuhnya daripada kaca, membenarkan cahaya semula jadi masuk sepenuhnya. Lantainya bersih, berkilat seperti marmar. Ia lebih bersih daripada mana-mana lapangan terbang yang pernah saya lihat. Wow. Saya terkeluar kata tanpa sedar. Sayang, tengok tu. Alan menunjuk ke arah sebuah robot. Ia bergerak perlahan ke arah kami. Selamat datang ke Malaysia. Boleh saya bantu? Suara dalam bahasa Malaysia yang jelas kedengaran daripadanya. Kemudian skrinnya secara automatik bertukar ke bahasa Inggeris. Itu betul-betul ke? Saya bertanya. Nampaknya begitu. Alan juga terbelalak matanya. Robot itu bertanya lagi. Perlukan bantuan untuk ke kaunter imigresen? Er, ya. Terima kasih. Jawab kami dengan kekok. Kami mengikut robot itu ke kaunter imigresen. Ada orang beratur tetapi sangat teratur. Tiada siapa yang menolak atau memotong barisan. Jauh berbeza dengan lapangan terbang di New York. Cuba guna pintu automatik tu, cadang Margaret. Hanya imbas pasport dan cap jari. Cepat sangat. Saya berdiri di hadapan mesin itu memilih bahasa Inggeris mengimbas pasport dan cap jari saya. Hanya mengambil masa lima saat. Dah siap? Tanya Ellen. Ya, dah siap. Sungguh luar biasa. Di Amerika kami perlu menunggu sekurang-kurangnya 10 minit tetapi di sini hanya 5 saat. Kami pergi mengambil bagasi kami. Di skrin besar di atas tali sawat tertera mesej alu-aluan untuk kumpulan kami dalam bahasa Malaysia dan Inggeris. Ia membuatkan kami berasa dialu-alukan. Pintu automatik terbuka. Udara yang kami rasai berbeza. Ia segar. Tiada bau hapak seperti yang dijangkakan. Sebaliknya, angin sejuk bertiup. Udara di sini bagus. Alan menarik nafas dalam-dalam. Sangat bersih. Sebuah bas limosin hitam berkilat sedang menunggu. Pemandu membantu mengangkat bagasi sambil mengucapkan selamat datang dalam bahasa Inggeris yang fasih. Di dalam bas, tempat duduknya luas dan empuk. Bas bertolak tepat pada masanya, tidak lewat walau seminit menepati masa, kata saya. Ya, sangat tepat. Bas bergerak meninggalkan lapangan terbang. Pemandangan di luar tingkap dipenuhi dengan bangunan pencakar langit yang moden. Sayang, kata Alan perlahan. Ini lebih baik daripada yang saya sangkakan. Saya pun sama. Terkejut juga. Prasangka yang kami ada mula runtuh. Kami menyangka ia sebuah negara yang tertekan dan kelam kabut, tetapi apa yang kami lihat adalah ketenangan dan kemeriahan. Kebanyakan kereta di jalan raya adalah model-model baharu jenama Eropah yang terkenal. Apabila memasuki pusat bandar Kuala Lumpur, bangunan-bangunan menjadi semakin padat tetapi masih teratur. Hotel kami adalah sebuah bangunan tinggi yang diperbuat daripada kaca. Lobinya terang benderang. Kaki tangan hotel berbaris, meletakkan tangan di dada dan mengucapkan selamat datang dengan senyuman yang ikhlas. Kami diberi kad kunci bilik di tingkat 25. Apabila pintu dibuka, saya sekali lagi terpegun. Wow! Pemandangan panorama Kuala Lumpur terbentang di hadapan kami. Hutan konkrit yang berkelip-kelip di bawah dan di kejauhan terdapat kawasan hijau sebuah taman awam yang besar. Gabungan sempurna antara bandar dan alam semula jadi. Sayang, tengok ni. Tak kalah dengan di Amerika, kata Alan. Ya, saya menyahut, tetapi dalam hati saya menyambung. Mungkin lebih baik lagi, kerana di sini lebih bersih dan teratur. Malam itu kami memutuskan untuk turun minum di kafe lobi, tetapi di kaunter tiada kaki tangan, hanya ada sebuah skrin sentuh yang besar, menu keseluruhannya dalam bahasa Malaysia. Kami berdua berpandangan, keliru bagaimana hendak memesan. Boleh saya bantu? Seorang kaki tangan wanita muda dalam lingkungan awal 20-an datang dengan senyuman. Dia menyentuh skrin itu beberapa kali dan menu terus bertukar ke bahasa Inggeris. Butang pilihan bahasa ada di sudut atas kanan, jelasnya dengan sabar tanpa sebarang riak jengkel. Malam pertama di Kuala Lumpur memberikan kami kesan yang lebih mendalam daripada yang dijangkakan. Teknologi moden, kebersihan dan yang paling penting, budi bahasa orang-orangnya keesokan harinya majlis sambutan diadakan di hotel. Dewan bangkuit yang besar dihias dengan sentuhan moden berunsurkan Malaysia. Terdapat persembahan muzik gamelan dan tarian zapin yang lemah gemalai. Ini diikuti dengan persembahan koi remaja menyanyikan lagu You Raise Me Up yang memukau semua orang di dalam dewan sehingga senyap sunyi. Air mata keharuan berlinangan di mata ramai orang termasuk saya dan Alan. Ia adalah majlis sambutan yang paling hebat dan mengagumkan yang pernah kami hadiri. Petang hari kedua kami melawat Institut Kesihatan Tradisional Malaysia. Ia sebuah bangunan moden bukan rumah Melayu lama seperti yang kami bayangkan. Dr Arshad, pengarah institut itu menyambut kami dalam bahasa Inggeris yang fasih. Perubatan timur melihat kepada keseimbangan tubuh secara menyeluruh, jelasnya. Kami tidak hanya fokus untuk menghapuskan penyakit tetapi kami menjaga tubuh agar kembali kepada keadaan seimbang. Kami mencuba sebuah alat pengukur gelombang nadi yang disambungkan ke komputer. Ia menunjukkan bagaimana pernafasan yang dalam dan perlahan dapat menenangkan gelombang nadi. Ini adalah cara untuk menyeimbangkan sistem saraf autonomi kita, jelas Dr Arshad. Ellen seorang doktor yang sangat percaya kepada sains moden, mengangguk perlahan-lahan. Riak wajahnya berubah. Ini adalah sistem badan yang kita kaji juga, cuma namanya berbeza. Kemudian kami mencuba rawatan tungku herba. Berbola kain yang berisi herba panas dengan bau yang harum diurut perlahan-lahan ke seluruh badan. Haba dan aromanya membantu merehatkan otot-otot saya yang tegang dengan cara yang menakjubkan. Rasa sakit dan tegang di lutut saya yang mengganggu saya selama berbulan-bulan reda dengan ketara. Selama ini kita hanya merawat badan tetapi mengabaikan jiwa, gumam Ellen perlahan. Hari ini, buat pertama kalinya, pengalaman di depan mata lebih berkuasa daripada buku teks perubatan yang kami pegang sepanjang hidup kami. Pada hari ketiga, kami menaiki tren LRT untuk ke Pasar Chow Kit. Kami kagum dengan pintu screen platform yang terbuka dan tertutup serentak dengan pintu tren demi keselamatan. Kebersihan di dalam gerabak dan keteraturan orang ramai sangat mengagumkan. Tetapi yang paling menyentuh hati adalah apabila seorang gadis muda bangun untuk memberikan tempat duduknya kepada saya. "Duduklah pak cik, mak cik," katanya sambil tersenyum. Di Amerika perkara seperti ini jarang berlaku semua orang menjaga diri sendiri. Tetapi di sini, ia berbeza. Di Pasar Chowkit, kami melihat cara hidup dan kemurahan hati rakyat Malaysia yang sebenar. Seorang peniaga sate memberi kami merasa satenya secara percuma. Kami membeli nasi lemak dengan harga hanya lima. Yang jika di Amerika, harganya pasti berlipat kali ganda. Orang ramai tersenyum dan menyapa kami dengan ramah seolah-olah kami adalah jiran yang sudah lama dikenali. Malam itu, kaki tangan hotel mencadangkan kami berjalan-jalan di sepanjang tebing sungai di pusat bandar. Waktu malam, selamat ke? Kami bertanya dengan heran. Di New York, keluar berjalan pada pukul 11 malam adalah sangat berbahaya. Tetapi pemandangan di tebing sungai membuatkan kami terkejut. Ramai orang keluar berjalan-jalan, bersenam dan berehat dengan tenang. Ada wanita yang berjoging seorang diri, ada keluarga yang membawa anak-anak berbasikal. Semua orang kelihatan santai dan tidak was-was. Orang di sini saling mempercayai antara satu sama lain, kata saya perlahan, dan kepercayaan itu telah mewujudkan ketenangan seperti ini. Ia adalah malam yang bebas daripada ketakutan, malam yang membuatkan kami melihat nilai kepercayaan, sesuatu yang sukar ditemui dalam masyarakat kami. Pada hari terakhir sebelum pulang, majlis perpisahan diadakan di sebuah restoran mewah di atas bumbung dengan pemandangan menara berkembar dan kemudian perkara yang paling menakjubkan berlaku. Ratusan drone terbang ke langit malam membentuk perkataan terima kasih dan selamat jalan. Kemudian ia berubah menjadi bentuk bunga raya dan wow bulan yang indah. Ia diikuti dengan pertunjukan bunga api senyap yang menawan hati. Air mata saya mengalir tanpa saya sedari. Allen menggenggam tangan saya erat, matanya juga kemerahan. Susan, kita sangat bertuah dapat melihat ini. Orang di sekeliling kami turut menangis kerana terharu. Ia bukan sekadar pertunjukan yang indah, tetapi ia adalah sambutan dari hati yang membuatkan kami merasakan kunjungan ini benar-benar bermakna. Pagi hari kepulangan, suasana di lobi hotel sunyi dan sedih. Ramai yang bergenang air mata. Tak nak balik adalah kata-kata yang kami dengar daripada ramai orang. Apabila bas bergerak meninggalkan hotel, semua kaki tangan berdiri melambai tangan. Datang lagi ya. Apabila kami tiba di Dallas, perbezaannya sangat ketara. Lapangan terbang yang sibuk dan tidak teratur membuatkan kami berasa asing. Bukan rumah yang berubah, tetapi kita yang telah berubah, kata Alan. Dia betul, Alan menulis catatan perjalanan kami di buletin dalam talian Silver Circle. Kami menamakannya Tanah Yang Menyembuhkan Tanpa Ubat. Sambutan yang diterima amat luar biasa. Betul ke? Tak sangka. Saya pun nak pergi. Artikel itu dikongsi di media sosial sehingga tular dengan hashtag Healing in Malaysia. Kisah kami menarik minat media masa Amerika. Ahbat tempatan menyiarkan tajuk berita pesara menemui harapan di Malaysia. Tidak lama kemudian berita ini menjadi terkenal di seluruh negara. Dan kemudian keajaiban berlaku. Beberapa minggu kemudian saya cuba melayari laman web syarikat penerbangan untuk menempah tiket ke Malaysia sekali lagi. Tetapi apa yang terpapar adalah perkataan merah habis dijual pada setiap penerbangan, semua syarikat penerbangan. Berita malam melaporkan bahawa syarikat-syarikat penerbangan utama mengumumkan penambahan penerbangan kecemasan ke Kuala Lumpur kerana permintaan tiket oleh golongan warga emas melonjak secara mendadak. Email daripada Silver Circle memaklumkan bahawa program lawatan terapi Kuala Lumpur 2.0 habis ditempah untuk 10 sesi dalam masa 5 hari. Sesi tambahan sedang dibuka arus ini merebak ke seluruh dunia. Warga emas dari Florida, Chicago dan London berpusu-pusu menempah perjalanan ke Malaysia. Air mata kegembiraan saya mengalir. Akhirnya, mereka akan tahu, akan merasai pengalaman yang sama seperti kami. Alan meletakkan cawan kopinya dan berkata, "Artikel yang awak tulis telah menggerakkan orang ramai." Saya menggeleng. "Bukan artikel sayang, tetapi keikhlasan." Itulah kekuatan sebenar Malaysia. Kita hanya melawat sebuah negara tetapi terasa seperti telah melawat masa depan. Masa depan di mana orang masih menjaga antara satu sama lain dan kini seluruh dunia akan mempelajarinya. Pada saat ini mungkin ada seseorang yang baru tiba di KLIA sedang terpegun dengan robot, kagum dengan kebersihan LRT dan menitiskan air mata kerana kebaikan hati orang ramai sama seperti kami dahulu. Beberapa bulan berlalu, fenomena Healing in Malaysia tidak pudar, malah semakin kuat. Kisah kami menjadi lebih daripada sekadar catatan perjalanan. Ia mencetuskan perbincangan tentang makna sebenar kemajuan dan kualiti hidup di kalangan warga emas di seluruh Amerika. Suatu hari, Alan menerima panggilan telefon daripada Robert, kawan lama dari sekolah perubatan yang sering bersikap sinis. Ellen, aku baru baca artikel merepek kau tu. Suara Robert kedengaran. Isteri aku asyik mendesak nak pergi Malaysia ikut jejak kau. Terus terang aku katakan, itu semua cuma strategi pemasaran mereka yang hebat. Mereka tahu orang tua kaya macam kita ni mudah tersentuh. Ellen hanya ketawa. Pergilah tengok sendiri, Robert. Lepas tu telefon aku balik. Dua bulan kemudian, telefon berdering lagi suara Robert di hujung talian tetapi kali ini suaranya bergetar dan penuh emosi. Alan, aku. Aku tak tahu nak cakap apa, katanya. Aku baru balik dari Kuala Lumpur. Di pasar Chokit, seorang makcik bagi aku rasa mangga percuma. Dalam LRT, seorang pelajar bangun bagi tempat duduk pada isteri aku. Semalam pukul 11 malam, kami berjalan di tepi sungai tanpa rasa takut sedikit pun. Ini ini adalah masyarakat idaman yang aku sangka tidak wujud di dunia ini. Kisah seperti ini berulang-ulang. Kami menerima email dan surat terima kasih daripada ratusan ahli Silver Circle. Mereka bukan sekadar melancung, mereka merasai Malaysia secara mendalam dan ia telah mengubah mereka selama-lamanya. Kemudian pada suatu hari, kami menerima sepucuk surat yang tidak dijangka. Ia daripada Lembaga Penggalakan Pelancongan Malaysia, Tuan Allen dan Puan Susan Miller yang dihormati, surat itu bermula. Bagi pihak rakyat Malaysia, kami ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kerana sudi berkongsi pengalaman indah tuan dan puan kepada dunia. Tuan dan puan telah menunjukkan hati budi Malaysia dengan cara yang kami sendiri tidak sangka dapat disampaikan dengan begitu baik. Oleh itu kami dengan sukacitanya ingin menjemput tuan dan puan untuk kembali melawat Malaysia sebagai tetamu kehormat negara agar kami berpeluang untuk menzahirkan penghargaan dan membawa tuan dan puan melihat keindahan dari sudut lain yang belum pernah dirasai. Jantung saya berdegup kencang, kami berpandangan, air mata kegembiraan berlinangan. Ini bukan lagi sekadar percutian. Ini adalah perjalanan pulang ke rumah, pulang ke tempat yang telah menyembuhkan jiwa kami. Lawatan kami ke Malaysia kali ini sangat berbeza. Kami disambut dengan mesra di lapangan terbang oleh pegawai tinggi dari Tourism Malaysia. Program perjalanan kami tidak tertumpu pada tempat pelancongan popular tetapi lebih kepada perjalanan untuk memahami akar umbi budaya Malaysia. Kami kembali ke Institut Kesihatan Tradisional Malaysia. Dr Arshad menyambut kami dengan senyuman lebar. "Selamat pulang," katanya. "Doktor, saya bertanya" Apakah rahsia yang membuatkan rakyat Malaysia begitu baik hati dan ramah? Dr Arshad berfikir sejenak sebelum menjawab. Ia adalah budi bahasa dan rasa hormat. Kami diajar sejak kecil untuk sentiasa menjaga hati orang lain. Membantu orang lain bukanlah beban tetapi satu kebahagiaan dan senyuman adalah bahasa paling mudah untuk menunjukkan persahabatan. Ia bukan datang dari arahan tetapi dari hati yang telah dipupuk turun temurun. Kami melawat Melaka, ibu negeri bersejarah yang tenang. Kami duduk berbual dengan seorang sami di sebuah kuil lama. Beliau mengajar kami bahawa kebahagiaan sejati bukan datang dari memiliki tetapi dari melepaskan dan berkongsi. Ajaran yang ringkas ini terpancar dalam setiap perkara yang kami temui di Malaysia. Kami juga melawat sebuah sekolah rendah di luar bandar. Kanak-kanak menyambut kami dengan penuh semangat. Mereka menyanyikan lagu dan menari tarian tradisional untuk kami. Pandangan mata mereka yang polos dan senyuman yang tulus adalah cerminan paling jelas tentang masa depan cerah negara ini. Seorang murid perempuan memberikan saya kalungan bunga melur. Harumannya menyegarkan hingga ke sanubari. Perjalanan kali ini membuatkan kami sedar bahawa apa yang kami alami di Kuala Lumpur bukanlah fenomena di bandar besar semata-mata tetapi ia adalah semangat yang berakar umbi dalam budaya seluruh bangsa. Setahun kemudian di Majlis Pengumuman Destinasi Pelancongan Tahunan Silver Circle, suasana di dalam dewan jauh berbeza daripada tahun lalu. Tiada lagi bisikan keraguan, hanya ada debaran dan harapan. Apabila pengacara majlis naik ke pentas, dia tersenyum lebar. "Tahun ini rasanya saya tidak perlu lagi memberi kejutan kepada tuan-tuan dan puan-puan," katanya. "Tetapi sebelum kita mengumumkan destinasi seterusnya, saya ingin menjemput sepasang suami isteri ke atas pentas. Perjalanan mereka bukan sahaja mengubah hidup mereka sendiri, tetapi juga telah membuka mata kita semua. Dipersilakan Tuan Allen dan Puan Susan Miller." Tepukan gemuruh bergema. Semua orang di dalam dewan berdiri memberi penghormatan. Saya menggenggam tangan Alan erat sambil kami berjalan ke atas pentas. Alan memulakan ucapan. Setahun yang lalu, saya duduk di situ dengan penuh keraguan, katanya. Tetapi Malaysia telah mengajar saya pelajaran paling berharga dalam hidup. Ia mengajar saya bahawa kemajuan sebenar tidak diukur pada bangunan pencakar langit atau teknologi, tetapi pada belas kasihan yang ada antara sesama manusia. Saya menyambung, kami ke sana untuk berehat tetapi kami pulang dengan jiwa yang terubat. Kami menjangka akan melihat budaya yang berbeza tetapi kami menemui ikatan kemanusiaan yang menghubungkan kita semua. Dan hari ini, kami ingin membalas kehangatan itu. Saya mengumumkan pelancaran Yayasan Jambatan Pirak Malaysia AS sebuah projek yang kami dan beberapa ahli lain yang berterima kasih tubuhkan bersama untuk menyokong pendidikan kanak-kanak yang kurang bernasib baik di Malaysia dan mewujudkan program pertukaran budaya antara warga emas Amerika dengan komuniti tempatan di Malaysia. Ia bukan lagi sekadar melancung saya mengakhiri ucapan tetapi ia tentang membina jambatan persahabatan, tentang membalas budi baik yang telah kami terima dengan melimpah ruah. Kami berharap gelombang kebaikan ini akan terus diwariskan kepada generasi akan datang tanpa henti. Apabila kami selesai berucap, dewan senyap seketika sebelum tepukan gemuruh bergema sekali lagi, lebih lama dan lebih kuat daripada sebelumnya. Ia bukan tepukan untuk ucapan kami, tetapi tepukan untuk harapan dan inspirasi yang telah Malaysia berikan kepada mereka. Saya memandang Alan dia tersenyum kepada saya. Di tangan saya masih tergenggam rantai kunci yang terukir nama Susan dalam tulisan jawi. Ia bukan lagi sekadar cenderamata. Ia adalah satu peringatan. Peringatan bahawa satu perjalanan benar-benar boleh mengubah seluruh dunia.